Halo, tes undek. Halo, undek 1, undek 2. Tes undek 3, undek 4, undek 5. Undek. Pui. I'm gonna fight them off. A 7-nation army couldn't hold me back. They're gonna rip it up, taking their time right behind my back. And I'm talking to myself at night because I can't forget. Back and forth through my mind. Terima kasih kepada Huawei Concept Store Aman Central Alostar sebab menaja video ni. Dan hari ini kita ada Huawei Mate 20X. Yes guys, yes. Dan tu dia guys, kotak dia baik tu, and lawa tu. Dan di tangan aku kita ada variant 6GB RAM dan juga 128GB storage, color Phantom Silver. Kalau tak silap aku ada satu lagi color warna biru kot. Nanti korang check lah. Dan ini guys merupakan flagship yang terbesar 2018, di mana skrinnya bersaiz 7.2 inci AMOLED panel. Dan itu dia. Baik tu. Oi, gedabak oh. Guys, serius, gedabak tu memang besar gila kan. 7.2 inci AMOLED panel. Nice guys. And okey, kita letak ke tepi dulu telefon ni. Kejap lagi apa pun tak jadi. Lepas tu apa lagi kita dapat? Ini apa ni? Stiker serial number. Kita ada SIM ejector. Kita akan dapat clear case dan juga warranty card, user manual. Okey, letak tepi. Kita tengok kualiti clear case dia. Handphone 3,000 ni mestilah bagi clear case yang comel-comel sikit kan. Janganlah bagi clear case yang tak ada kualiti. Oh, ada logo Huawei. Cantik. Nice. Okey, di sebelah bawah pula ada kepala charger. And di video-video yang lepas ada yang suggest dekat aku. Dia kata, bro jangan sebut kepala charger kan. Kau dalam video kau semua kau sebut kepala charger kan. Sebutlah power breaker kan. Apa hal kau? Sekatiku lah. Gurau. Relax lah lama. Aku lebih selesa guna kepala charger guys. Aku sebut kepala charger kan, aku sebut kepala lain, kepala takuk ke kepala apa. Okey. Dekat sini Huawei bekalkan kita kepala charger super charge dan dia punya total watt 20 watt. So, laju. Taklah selaju Mate 20 Pro. Kalau Mate 20 Pro kalau tak silap aku dia 40 watt dan ini 20 watt. Half daripada tu. Okey, kemudian kita ada USB cable. Type C lah semestinya kan. Kalau 3-4 ribu punya phone, dia bagi kita micro USB, kita wajib bagi dia pui. Bukan pui saja, sekali dengan kahak kita kena bagi kan. Okey, Type C. Dan last kali guys, kita ada earphone. Inilah yang macam aku cakap dulu kan. Harga telefon 3,000, 4,000, bagilah sebiji earphone. Bukannya kos banyak mana ni. Aku ingat kalau pengeluar nak keluarkan earphone ni, kos dia tak sampai RM20, RM30 pun kan. Aduh, aku pun pelik tu kan. Tapi Huawei buat benda ni. Nice Huawei, teruskan. Kalau boleh jangan stop. Okey guys, jom kita tengok ke phone dia terus. Memang sangat-sangat besar guys. Serius lah. 7.2 inci guys. Rasa solid. Dan di sebelah belakang ni dia ada macam, sekejap aku buka, macam ada tekstur kan. Dia ada juga cap jari tapi kurang, tak macam kaca biasa. Nice Huawei. Okey, di sebelah kanan di mana terletaknya button power on off. Okey, dekat sini ada macam merah-merah sikit. Kalau korang boleh nampak kan, cantik lah design dia, serius lah kan. Lepas tu dia punya volume rocker di sebelah kanan. Kemudian ada earpiece dan juga kamera depan. Di sebelah atas kita ada, yes, tengok
Kan? 3-4 ribu. Ada lagi lubang kegilaan ramai. Macam ni lah. Kan? Lepas tu dia ada antena 2. Dan juga stereo speaker guys. Dia ada 2 speaker. Satu dekat atas dan satu di bawah. Nampak? Kan? Inilah yang kita cakap kan. Harga 3-4 ribu bagi semua benda. Kan? Janganlah limit-limit kan. Kepala toya dia. Kan? Lepas tu dekat sebelah kiri dia ada SIM tray. Kemudian di sebelah belakang nampak tu guys, 3 biji kamera. Main kamera dia 40 megapiksel f1.8. Kemudian dia ada 24 megapiksel f2.0 untuk wide angle. Kemudian lagi satu 8 megapiksel f24 untuk telefoto, untuk zoom lagi tu. Dan lepas tu ada fingerprint. Fingerprint dia bukan dekat display tapi dekat belakang. Okay, nice. Jom turn on. Bagi aku masa untuk aku set up dulu guys. Screen Mate 20X ni guys, walaupun screen dia saiz 7.2 inci, lepas tu dia pakai AMOLED panel, tapi dia punya resolusi 1080p je. Tapi dia punya quality superb guys. Kan? Memang superb kan. AMOLED panel ni kita tahulah dia punya view angle memang A lah kan. Atas, tepi, kiri, kanan, bawah, belakang semua A lah kan. Okey, buka-buka dah ada satu software update. Nanti aku update. Okey, keluar daripada kotak kita akan dapat Android version 9 dan juga EMUI version 9.0 dan ada update tadi mungkin 9.1.0. Okey guys, kita test kamera dia dulu. Okey, selfie kamera aku onkan mode portrait. Oh, baik lah guys. Kamera dia lah cantik. Lepas tu dia punya skrin gedabak. Bila kau zoom muka kau penuh satu skrin baik. Memang A lah dia punya kualiti kan. Huawei punya phone. Nice lah, nice. Ok, kita cuba kamera belakang pula. Ya guys, hasil dia memang superb kan. Dia punya bokeh, dia punya color accuracy memang padu. Ok, lepas tu kita cuba wide angle punya lens pula. Ya, kalau wide angle lens habis kantoi aku punya setup guys kan. Okay. Okay, lepas tu kita cuba dia punya telephoto lens pula guys. Wih, bapak dia tu jauh gila dia boleh zoom baik. Tu guys, dia punya hasil kan. Color dia ada wash out sikit lah, tapi okay lah guys kan. Detail kat sini boleh nampak tu. Aku sebenarnya excited guys untuk buat gaming test ni. Dia punya bateri 5000 mAh satu. Dia punya screen pakai AMOLED panel. Lepas tu dia ada cooling system tambah lagi kan. Oh, kita akan masukkan list Mate 20X ni. Kita akan masukkan list. Kita akan dera dia guys. Kita akan set pada maksimum. Kita akan henyak dia. Kita tengok macam mana dia punya bateri. Kita tengok macam mana phone yang harga 3000 ni kan. Hadap kita punya cabaran gaming test kan. Kita tengok boleh pergi ke tak kan. Tapi sebelum tu guys, aku nak test dia punya speaker. Memandangkan dia ada 2 speaker, satu atas dan satu dekat bawah. Kita akan test dia punya speaker, power ke tak power handphone 3000 ni. Speaker atas dia lagi kuat daripada yang bawah. So aku rasa speaker atas dia ni lagi besar daripada yang bawah. Itu sebab speaker atas lagi sedap daripada speaker bawah tu. Ya. Okey. Kita kat sini bukan untuk berjoget. Okey, sebut pasal joget guys. Lepas ni mungkin akan ada review pasal speaker. Jadi ke tak jadi belum tahu lagi guys, sebab aku belum dapat lagi barang tu. So, okay, that's it guys. Lepas ni kita akan terus dengan gaming test. Kita akan test dengan main PUBG. Kita akan tengok bagaimana 5000 mAh dengan AMOLED screen, dengan dia punya cooling system. Kita akan check suhu sekali. Berbaloi atau tidak jika kita belanjakan RM3,000 untuk beli Mate 20X ni untuk kita main game. Kita akan tengok. Okay guys, sebelum kita settle kat sini, aku nak tanya pendapat korang kan. Apa pendapat korang dengan istilah gaming phone ni? Kan? Dan apa kriteria yang perlu ada pada gaming phone? Pada pendapat korang lah, korang komen dekat bawah.
Okay guys, sebelum habis, terima kasih kepada Huawei Concept Store Aman Central Alostar sebab sponsor video ni. So kalau korang berkenan dengan Mate 20X ni, korang boleh tengok link kat bawah video aku. Okay, that's it guys. Macam biasa, tagline kita, jangan isap gam. Bye.